Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Generasi pasca merdeka perlu memantapkan diri dengan ilmu dalam semua aspek kehidupan. Termasuk teknologi agar tidak mudah terpedaya oleh anasir yang boleh menghancurkan keharmonian negara. Timbalan Ketua Menteri Dato' Sri Panglima Hadi Yayah Husin berkata, bukan mudah untuk mempertahankan kemerdekaan dalam dunia tanpa sempadan masa kini. Menurut Datu Yahya, ini kerana penjajahan era moden lebih dahsyat dan halus tanpa disedari. Antaranya penjajahan pemikiran, kefahaman agama, gaya hidup, budaya dan ekonomi. Beliau berucap merasmikan program Kembara Merdeka Negara peringkat daerah Putatan di Dewan Seri Putatan. Ketika ditemui pemberita, Datuk Yahya yang juga Menteri Pertanian dan Industri Makanan berkata, kemerdekaan bukan setakat pengibaran jalur gemilang, laungan merdeka atau cuti umum. Tetapi yang paling penting adalah penghayatan dan menterjemahkan erti sebenar kemerdekaan yang dikecapi selama ini. Ini untuk uh, memperingatkan rakyat bahwa kita adalah rakyat sebuah negara yang aman damai. Nah, itu yang penting ya. Mesti ada semangat uh, patriotik di kalangan kita semua. Sebab itu kita bila mempunyai jiwa patriotik, kita akan sayang dengan negara kita. Bila kita sayang dengan negara kita, kita tidak akan bergaduh sesama sendiri. Kita akan bersatu padu. Beliau juga berharap agar rakyat terus mengukuhkan perpaduan dalam kalangan semua etnik, budaya dan agama di negara ini sebanyak 8 buah sekolah menengah jenis kebangsaan SMJK iaitu sekolah bantuan kerajaan negeri Sabah menerima cek peruntukan khas berjumlah RM1.4 juta ringgit daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Sekolah-sekolah berkenaan ialah SMJK Tinggi Kota Kinabalu, SMJK Tiong Hua Sandakan, SMJK Sung Siu Sandakan, SMJK Ken Keningau, SMJK Lokio Kudat dan Likas, SMJK Shantau Kota Kinabalu serta SMJK Chong Hua Tenom. Sumbangan disampaikan Timbalan Menteri Pendidikan 2 Senator Datuk Chong Sin Woon di SMJK Tinggi Kota Kinabalu. Hadir sama Timbalan Pengarah Pendidikan Negeri Sabah, Datuk Dr. Haji Muhammad Kasim Haji Muhammad Ibrahim. Dalam pada itu, bagi peruntukan khas dalam bajet 2017 berjumlah RM15 juta ringgit bakal disalurkan kepada sekolah menengah jenis kebangsaan hujung tahun ini. Well, every year we send out form for them to fill up what kind of maintenance they need, what kind of projects they are looking for. that is why uh, not every school receives the same fund. some receive more, some receive less. it all depends on the project they, they carry out. and of course about the uh, status of the school, whether they are in good condition or whether they, they need uh, really big support from the government. Dalam masa sama, Senator Datuk Chong mengajak komuniti setempat termasuk pihak swasta untuk menyumbang kepada pembangunan sekolah dalam bentuk kewangan ataupun sistem pengurusan sekolah. Mengenai kes buli di Miri, Sarawak baru-baru ini, Senator Datuk Chong melahirkan rasa kecewa dengan perbuatan buli yang mengakibatkan kematian pelajar sekolah rendah terbabit. Jelasnya tindakan akan diambil selepas laporan siasatan polis dikeluarkan. Masyarakat diingatkan agar terus menghargai dan menghayati erti kemerdekaan yang dikecapi hari ini. Ketua Setiausaha Politik kepada Ketua Menteri Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata ia merupakan hasil kebijaksanaan serta pengorbanan para pemimpin dan pahlawan terdahulu untuk memperjuangkan hak-hak rakyat. Jelas Datuk Nizam, sejak mencapai kemerdekaan, negara terus membangun termasuk dari segi sosioekonomi masyarakat. Kita harus uh, menyatakan rasa kesyukuran kita kerana kita menjadi warga negara Malaysia yang aman, yang makmur dan kita harus menunjukkan tanda terima kasih kita. Beliau berkata demikian kepada pemberita bersempena konvoi kembara merdeka negaraku, anjuran Jabatan Penerangan Tawau di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Balung Tawau. Wow. Terdahulu berucap Wakil Rakyat Sebatik Dato' Abdul Muiz Picho berharap program seumpama diperbanyak dan diteruskan kerana berupaya menyemai semangat cintakan negara khususnya dalam kalangan generasi muda. Program tersebut yang memerlukan penglibatan pelbagai pihak juga menggalakkan semangat kerjasama melalui pendekatan strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS. Konvokasi Bukan Penabat Sediab graduan termasuk graduan politeknik untuk menimba ilmu pengetahuan. Sebaliknya perlu meneruskan budaya menimba ilmu selepas memperoleh kerjaya. Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Dr. Mary Yap Kancing berkata ia bagi meningkatkan produktiviti serta daya saing yang tinggi kerana negara memerlukan tenaga kerja kreatif, berinovasi dan berintegriti menerusi pembelajaran secara berterusan. Menurut Datuk Mary, sejajar fasa revolusi perindustrian keempat, negara perlu menyediakan modal insan berkualiti bagi menghadapi cabaran teknologi baharu yang lebih kompleks. Ini termasuk mempersiapkan diri melalui lima elemen iaitu mahir menyelesaikan masalah, berkepimpinan, mahir berkomunikasi, memiliki kepintaran emosi selain mempunyai nilai integriti dan moral terpuji. Beliau berucap dalam majlis konvokasi ke-6 Politeknik Sandakan di Dewan Kuliah Utama Politeknik. Politeknik Sandakan. Teks ucapan beliau dibacakan Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik, Datuk Dr. Muhammad Ismail Abdul Aziz. Hadir sama Pengarah Politeknik Sandakan, Lieutenant Colonel Bersekutu Hassan Siraj. Majlis ini menyaksikan seramai 235 graduan diploma agroteknologi, diploma akuakultur dan diploma pengurusan pelancongan bagi sesi Jun dan Disember 2016 menerima diploma masing-masing. Kerjasama penganjuran sambutan Hari Kemerdekaan mampu memupuk kesedaran dan semangat kemerdekaan. Ini sekaligus dapat menyemarakkan daya saing yang mampu memberi impak besar terhadap semangat patriotisme dan pengembangan ilmu, khususnya dalam kalangan pelajar. Karena itu Yayasan Kebajikan Surya Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG dan sekolah-sekolah dalam Zon Sulaman di Tuaran yakin kolaborasi seperti itu merupakan satu penanda aras terhadap komitmen. Semua pihak dalam mendidik dan menggilap jati diri pelajar untuk mengenal diri sebagai generasi merdeka demi masa depan bangsa, agama dan negara. Menurut pengerusi eksekutif Yayasan Kebajikan Suria Datuk Hajah Raya Airm, sambutan seumpama ini dapat memberi kesan terbaik kepada anak-anak muda yang bakal mewarisi kepimpinan masa depan agar lebih bersemangat dan berfikiran jauh menerusi beberapa pengisian program seperti berpidato, mendeklamasi sajak dan menyanyikan lagu-lagu patriotik. Mengirat silaturahim di antara guru-guru dan juga pegawai-pegawai sekolah dan kementerian di samping kita boleh mendidik anak-anak ini untuk menilai kemerdekaan dan juga memberikan bibit-bibit semangat di kalangan anak-anak yang masih belum memahami apa-apa dan di samping itu juga kita boleh memberikan mereka suntikan semangat untuk mendapatkan jati diri. Beliau menyatakan demikian selepas merasmikan Majlis Sambutan Hari Kemerdekaan Sekolah Agama Suria di Tuaran. Murid-murid yang ditemui melahirkan rasa bangga menjadi anak Malaysia yang merdeka dan berdaulat. Perasaan saya bangga sebab ini merdeka membawa keamanan negara dan juga merdeka ini juga menggembirakan. Saya bangga jadi anak Malaysia sebab tidak peperangan, tidak penjajahan. jadi rakyat Malaysia sentiasa aman dan damai. Dalam majlis berkenaan, sebanyak 11 sekolah dalam zon Sulaman masing-masing menerima satu unit komputer riba satu Malaysia, wang tunai RM500 dan jalur gemilang yang disampaikan Datuk Hajah Raya Erom. Individu berpengaruh yang berperanan membantu mempromosi usaha kerajaan dalam membawa pembangunan negara boleh dijadikan contoh kepada masyarakat untuk melaksanakan tugas harian masing-masing. Pegawai penerangan Daerah Sandakan Muhammad Sarah Haji Bulindan berkata, ini kerana individu berpengaruh terdiri penjawat awam atau dalam kalangan badan bukan kerajaan dilihat sebagai antara masyarakat yang membantu negara dalam meneruskan perjuangan kemerdekaan khususnya ketika negara meraihkan sambutan bulan kebangsaan. Sehubungan itu, beliau menyeru agar lebih ramai orang berpengaruh, terdiri pemimpin, tampil dan menonjolkan diri bagi membolehkan golongan berkenaan lebih dikenali ramai, sekaligus menarik masyarakat untuk terus menyokong kerajaan sedia ada demi kelangsungan dan menentu arah pembangunan negara. Muhammad Sarah berucap demikian dalam Majlis Santai Minda bersama pemimpin berpengaruh OBP, Anjuran Jabatan Penerangan Daerah Sandakan di Sandakan. Program Santai Minda bersama orang berpengaruh bertujuan sebagai serampang dua mata bagi mempromosi usaha kerajaan membawa pembangunan negara selain tunjang mengekalkan kesahihan maklumat khususnya berkaitan dasar-dasar yang dilaksanakan kerajaan. Dalam majlis ini Muhammad Sara menyerahkan Jalur Gemilang kepada mimbar Permuafakatan Ibu Bapa Malaysia Mapim Negeri Sabah dan Sandakan, Koperasi Mantap Libaran, Parti Liberal Demokratik LDP dan Komuniti Satu Malaysia Sandakan. Persatuan Tayyarika Islam Sabah Pertis bercadang memperluaskan pelaksanaan simulasi haji cilik ke peringkat sekolah rendah dan menengah. Pengurusnya Fariza Jimmy berkata cadangan berkenaan akan diajukan kepada Jabatan Pendidikan Negeri dalam tempoh terdekat ini. Fariza yakin pendekatan itu membolehkan mereka mengaplikasi rukun haji yang dilaksanakan secara berkesan sebagai persediaan untuk menunaikan ibadah haji di masa hadapan. Alhamdulillahlah program kali ini membuahkan hasil dan mudah-mudahan insya-Allah ke tahun depan kita akan kekalkan program ini sebagai program tahunan dalam takwim Pertis iaitu Persatuan Tadika Islam Sabah. Fariza bercakap kepada RTM semasa program simulasi Haji Cilik 2017 anjuran Pertis dan Pusat Islam Universiti Malaysia Sabah UMS di Masjid UMS Kota Kinabalu. Program ini dirasmikan Setiausaha Sulit Timbalan Menteri Kejara Malaysia Abdul Hadi Haji Muhammad Kasim. Program kali kedua ini antara lain bertujuan memberi pengalaman berguna kepada kanak-kanak berumur 6 hingga 7 tahun melakukan rukun haji termasuk memakai ihram Islam, cop pasport, wukuf di Mina, melontar jamrah, mengerjakan tawaf, sa'i di safar dan marwah serta tahallul. Lebih 600 kanak-kanak tadika bahagian pantai barat Sabah di bawah Persatuan Tadika Islam Malaysia Pertim Cawangan Sabah menyertai program simulasi Haji Cilik kali ini. Seramai 100 ahli sains termasuk penyelidik daripada beberapa universiti tempatan mengambil bahagian dalam ekspedisi saintifik Batu Timbang 2017 di Ngarai Imbak atau lebih dikenali sebagai Imbak Canyon dekat Atongot. Ekspedisi turut disertai pengamal media tempatan. Ekspedisi keempat anjuran Yayasan Sabah dan Jabatan Perhutanan itu bertujuan mengenal pasti spesies baru flora dan fauna selain potensi ngarai berkenaan sebagai kawasan pelancongan. Ekspedisi yang bermula 16 Ogos lepas ini berjaya menemui 14 spesies baharu kelawar dan 4 spesies baharu tumbuh-tumbuhan. Menurut pensyarah UKM bahagian Zoologi Prof. Dr. Nurhayati Ahmad yang menjalankan kajian terhadap kepelbagaian biologi katak, sebanyak 40 spesies katak ditemui sejak ekspedisi di Imbak Canyon pada 2010. Kalau di hutan yang sebegini ni, Uh, peluang untuk dapatkan rekod baru atau spesies baru uh, memang sangat tinggi dan uh, dalam kumpulan katak ni memang ada satu spesies yang dinamakan uh, spesies kompleks bermakna dia mungkin dalam satu spesies tu terlindung lebih banyak spesies sebab dia hampir serupa menderuhi tiga ekspedisi saintifik sebelum ini yang dijalankan pada 2000 2004 dan 2010 telah merungkai sebahagian kecil khazanah alam yang terdapat di Imbak Canyon mengenal pasti dan merekod 312 spesies tumbuhan dan daripada jumlah itu 32 adalah spesies endemik di Borneo termasuk 6 lagi hanya ditemui di Sabah turut direkodkan hidupan liar seperti gajah pikmi Borneo harimau bintang beruang pelanduk serta badak Sumatera Sektor korporat dan swasta disaran supaya bersama-sama menjayakan bersama program menyemarakkan semangat patriotik dalam kalangan rakyat negeri seperti mengibarkan Jalur Gemilang. Pengurusi Jawatan Kuasa Induk Sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri Sabah 2017, Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nur berkata, penyertaan sektor berkenaan penting dalam menyemarakkan lagi semangat cintakan negara. Katanya, penganjuran beberapa sambutan Hari Kebangsaan di peringkat hotel, resort dan premis perniagaan dilihat mampu menarik minat rakyat untuk melihat kemeriahan sambutan Hari Kebangsaan sebagai satu perayaan bersejarah dan bermakna Beliau ditemui media selepas merasmikan aspirasi Merdeka RTM Sabah 2017 di Muzium Negeri Kota Kinabalu. Datu Haji Ji yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri berkata, tahun ini kerajaan mengagihkan 100,000 jalur gemilang dan bendera negeri di semua peringkat di seluruh Sabah. Beliau berharap usaha kerajaan mengagihkan bendera negeri dan jalur gemilang itu tidak sia-sia dengan rakyat mengibarkannya di rumah, pejabat, pusat beli-belah kereta dan sebagainya sebagai tanda cintakan negara. Dalam pada itu program Aspirasi Merdeka RTM Sabah 2017 salah satu program RTM yang mampu menyemai semangat patriotik dalam kalangan generasi muda khususnya para pelajar yang menyertai program itu. Menurut timbalan pengarah RTM Sabah, Malinazia Datuk Muhammad Julaspi, program Julung Kali ini dikelolakan Sabah FM dan Sabah VFM dengan kerjasama Jabatan Pendidikan dan Muzium Negeri Sabah bagi memberi kefahaman kepada peserta tentang sejarah perjuangan negara serta pengorbanan pemimpin terdahulu dalam mencapai kemerdekaan katanya program berkonsepkan permainan monopoli melibatkan cabaran berkaitan kemerdekaan ini juga untuk membolehkan pendengar muda mengenali stesen radio RTM Sabah secara lebih dekat. Lebih 100 pelajar dari 8 buah sekolah sekitar ibu negeri, Tuaran dan Papar menjayakan program ini. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam daerah hari ini. Pada pukul 9 pagi ini, Majlis Convocation ILJTM Wilayah Timur, Kali ke-13 Zon Sabah dan Wilayah Persekutuan Labuan tahun 2017 diadakan di Institut Latihan Perindustrian Kota Kinabalu. Seterusnya pada pukul 10 pagi ini berlangsung Majlis Perasmian Sambutan Hari Koperasi Negara Peringkat Negeri HKNPN Sabah 2017 di Padang Bandaran, Majlis Perbandaran Tawau. Akhir sekali pada pukul 2.30 petang diadakan Majlis Perasmian Logi Biogas Kilang Kelapa Sawit Seraya Benta Wawasan Sendirian Berhad di Tawau. Baik paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan.